Assalamualaikum. So, I baru je balik daripada Scotland. Duduk bercakap dengan hampa ni, matahari terik ni, sebab I tak mahu pergi hampa nampak. Rumah ni macam tongkang pecah masa kami nak pindah rumah. Penatlah I duduk kemas-kemas rumah ni. Seronok kalau ada pembantu rumah. Sambil-sambil duduk kemas tu, I duduk sembang lah dengan Faiz. One day if our family got bigger, I kalau boleh nak hire pembantu rumah supaya senang sikit kita nak manage anak-anak dengan rumah kita tu. Sebab dia kerja full time, I pun kerja full time. Tapi itulah, I ni ada bad experience sikit lah dengan pembantu rumah. Sebab dulu, once upon a time, family I ada hire pembantu rumah daripada Indonesia. Bayar bukan main mahal macam tu dekat ejen. Lah kali pembantu rumah lari pikut orang. Dah lah kita tunggu lama, bayar mahal macam tu pula jadi. Last kali family I upah je kakak daripada kampung tu untuk kemaskan rumah. Dan turns out she is very good. Dia kerja pun elok, kita pun tak risau dia lari pikut member kan. So this makes me think that sebenarnya ramai orang yang nak upah pembantu rumah tempatan. Less hassle, tak risau lari. Dan orang tempatan kita pun sebenarnya ada yang berminat untuk kerja jadi helper. Cuma tak tahu nak apply kat mana, kan? Ramai orang duk ingat kerja pembantu rumah ni renyah. Siap ada yang kata low class kononnya. Hello, I dulu belajar farmasi buat degree dekat Australia sana. I jadi cleaner tau, siap cuci jamban rumah orang lagi. Okay je, tak ada low classnya pun. Kerja pembantu rumah ni, dia tak adalah susah sangat. Tapi tak adalah senang gila. Total working hours sehari dalam 12 jam. Tapi hiduplah 12 jam non-stop. Kita bukannya robot. Sakit tangan mesti sotong, asal nak buat tu, nak buat tu, nak buat tu. Dok, asalkan kerja siap, settle, okay je. Anggap je macam kita ni uruskan rumah sendiri. Cuci baju, lipat baju, cuci dapur. Lap dah sikit bagi cuci calat. Kemas orang kata. Kiranya kalau jadi helper ni, almost everything majikan tanggung. Hampa punya makan, hampa punya minum, tempat tinggal yang selesa. Gaji tu 100% nak saving, boleh sangat lah. Mohong lah kalau tak boleh saving. Contohnya kontrak setahun kan. After habis kontrak, saving dah cukup banyak. Hampa boleh lah guna saving tu untuk sambung belajar, untuk belanja parents, untuk buat modal berniaga. Macam-macam boleh guna duit saving tu. Kalau buat kerja elok, majikan suka, mungkin dia akan bagi hampa hadiah, dia pergi berjalan kat London, dia bawa hampa ikut sekali pergi bercuti. Eh, kalau attitude elok, kerja bagus, dia mungkin akan tawarkan jawatan lain dekat company lain. Siapa tahu kan, untung-untung jumpa jodoh. Tapi yang penting tak salah dia ambil lelaki orang. So, elok-elok, kerja baik-baik supaya gaji kita, rezeki kita berkat dan halal. Yang best jadi house helper ni, hampa boleh anggap je majikan tu macam keluarga angkat. Kebanyakan majikan ni dah berusia dan berpengalaman. Ada yang kerja government, ada kerja private, ada yang buat business. So belajar apa saja yang boleh belajar daripada mereka. Buat connection, sedut semua ilmu yang hampa boleh dapatkan sebab semua tu free je. Benda yang undeniable, I tahu ada orang dia nak jadi house helper tapi dia takut. Sebab kalau kena dera, kena anaya, macam mana kan? Please, if you are a house helper and you are in unpleasant situation, reach out for help. Kalau hampa nak apply untuk jadi house helper, hampa boleh apply dekat satu trusted website ni which is My Pembantu. Zaman sekarang ni bukan macam dulu dah. Law ni semuanya ada sistem dan canggih. Kalau hampa kena kerja benda yang out of job scope, hampa kena dera, kena anaya, hampa tak suka majikan hampa, please complain to My Pembantu because they want you to work in a safe and conducive environment. Kalau boleh nak, win-win situation lah. Majikan dapat helper yang baik, jujur. Helper pula dapat majikan yang bertanggungjawab. Miam, minyak tolong. Alah, you ni tak boleh tengok you senang lah. Sekejap, sekejap. Itulah. Lelaki dah panggil minta tolong, kena bangkit lah. Tapi tak apa. Faiz pun ringan tulang, kadang buat kerja rumah. Kira buat kerja sama-sama lah. Tak ada helper kan? Kenalah. Okay, bye!